Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, pada hari ini bersama dengan Cikgu Hafiz, kita akan belajar sejarah tahun 5. Sejarah tahun 5. Okey, kita akan uh, lihat tajuk kita iaitu uh, berkaitan dengan institusi raja. Okey, murid-murid Sebelum kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini Kita tengok objektif dahulu Okey, ini ialah objektif pembelajaran kita Aa, Ada tiga sini, cikgu bagi kat kamu Kan, ada tiga Okey, kamu tengok Yang pertama, objektif kita Mengetahui konsep daulat Derhaka Perubahan institusi zaman Raja mengikut zaman Mengenali bendera Diraja Aa, dan juga kita akan lihatlah dekat apa ni sekitar satu dunia ni negara mana yang masih mengamalkan aa, sistem beraja tu. Okey murid-murid. Okey. So, sebelum kita pergi ke sistem beraja dan sebagainya, aa, nampak tak kat tepi tu? Ah ni ialah konsep raja berdaulat. Okey murid-murid, apa itu daulat? Daulat ni dia ada lagi satu derhaka Daulat ni maksudnya kita uh, mengakui uh, kekuasaan raja tu uh, Maksudnya raja tu ada something powerful yang kita mesti respect Yang kita hormat dia Ok, uh, kita tengok konsep daulat Okay, kita tengok dulu yang perenggan pertama atas tu okay. Raja atau Sultan merupakan ketua bagi sesebuah negerajaan yang perlu ditaati dan disanjungi oleh rakyat jelata melalui wadat. Ingat lagi tak wadat yang kita uh, yang kamu dengar pada video sebelum ni? Ah uh, wadat ni apa dia? taat setia, tumpah taat setia, ah ha, sumpah taat setia kepada raja tu. Okey. Wadat dengan siapa? Ah ha, cuba tengok situ. Wadat antara Seri Teri Buana dengan dema Lebar Daun. Okey. Seri Teribuana itu mewakili apa dia raja manakala Demang Lebar Daun itu mewakili rakyat. Okey itulah konsep uh, Lepas tu apabila adanya wadat tu ah uh, sumpah taat setia maka adalah konsep daulat dan derhaka. Kalau kau tengok balik cerita dulu-dulu ni uh, ah siapa yang Orang kata langgar daulat nah, Sultan ni ah, ha, Saya kena tulah Tulah tu macam sumpahan lah Kan So ah, ha, Jom kita tengok daulat kat situ okay, Semua boleh tengok kat sini okay. Apa itu daulat Oh sorry okay. ah, ha, Nampak tu Daulat Daulat ialah lambang kekuasaan tertinggi raja atau sultan terhadap kerajaannya. Raja atau sultan yang berdaulat mempunyai kewibawaan sifat peribadi yang unggul dan kebijaksanaan yang tinggi untuk memerintah. Ha, itu dia raja tu. Nah, jadi raja ni dia bukannya sebarangan orang lah juga kan. Ha, jadi dia kena apa kata ha, untuk ada sifat peribadi yang unggul ni maksudnya Seorang pemimpin yang hebat lah ha, senang tau orang nak bagi wadat Atau apa semua ni Jadi daulat ni maksud suatu orang yang respect dia Kuasa yang dia ada Tapi Kamu bisa dengar kan The Hakor ni lagi salah satu konsep Okay ni nah. ha, The so, kau Sagi kan The Hakor pada ibu apa apa semua Bisa dengar kan Jadi ini ialah The Hakor The Hakor ialah Tu bermaksud keingkaran rakyat Terhadap kita dan perintah raja atau sultan rakyatnya mudarka akan dikenakan hukuman yang setimpal. Okey, murid-murid. Sekarang macam kamu dah duk dengar kan bau-bau ni Agung uh, Perdana Menteri kita tu telah mengisytiharkan berkaitan dengan darurat. Darurat ini Agung yang bagi nah. Eh. Agung yang putuskan maksud raja sultan yang putuskan. Jadi selaku rakyat kita kena taat. tak kena dengar tak boleh kalau kita nak lawan cakap Oh mana boleh darurat Kita nak kena buat macam tu Nak kena buat macam ni ha, Lawan cakap raja Itu dikira sebagai Derhaka ha, Macam mana kamu lawan cakap Mak ayah kalau mak tu Tambah mak tu Tak boleh ha. No ha, Sebab kan Dia derhaka lagi ha, Macam tu juga Tapi ni derhaka dengan Raja atau Sultan ha, Kalau dulu ni lah Okay nah? Kalau kamu tengok balik Apa nama Ha, tu. Raja berdaulat memastikan keamanan kesejahteraan terpelihara sepanjang masa rakyat dapat hidup aman di bawah naungan baginda. Okey. Ha, tu kalau kamu tengok balik kat bawah ni, ha, dia ada cerita. Kan? Nampak? Perkataan daulat berasal daripada masa Arab iaitu daulah bermaksud negeri atau kerajaan. Nah, rakyat yang berdahaka dikatakan akan ditimpa tulah atau bencana. Ha, ingat tak cikgu pesan tadi tu? Ha. Jangan ikut dan kata kat raja sakit kena tulah apa tahu. Tulah ni macam sembahan lah. Ha, kan ada orang dulu-dulu punya cerita lah. Kan raja kata jangan dia buat yang tu, dia pergi buat juga. Lepas kali cerik-berik sehari. Ha. Orang kata tulah ke tulah. Ha. Itu contoh ni. Ha. Mereka jangan ambil siri pula. Tapi benda tu macam tulah. Okey, kita tengok pula perubahan okey pada institusi raja. Kat sini sebelum kita masuk uh, tajuk kita yang berkaitan yang ni, kan? Ha, kalau kamu tengoklah. Ah ha, berkaitan dengan institusi raja. Okey, ha, cikgu di sini pula. Okey, kalau kamu tengok sini, ha. Perubahan pada institusi raja ni kita tengok pada empat zaman. Ah ha, berapa zaman? Empat zaman. Nah empat zaman. Kamu kena ingat empat zaman tu. Sebab kita institusi raja ni dia bermula daripada kerajaan Melayu awal tu. Ha, ingat lagi tak masa darjah Allah. Masa darjah empat kita ada belajar berkaitan dengan kerajaan Melayu awal. Allah mak. Oh, sorry. <laughs> Okey, kerajaan Melayu awal. Ha, nah. Jadi itu ialah uh, perubahan yang pertama Kemudian dia ada yang kedua. kedua tu apabila kedatangan British. Kemudian dia ada yang ketiga. Ketiga tu semasa Jepun datang ke tanah Melayu. Dan perubahan yang terakhir ialah pada institusi raja ni berlaku pada zaman sekarang. Jadi empat perubahan. Ha, nah. Kalau kamu tengok sini ya. Okey, okay, jom kita tengok balik nota ni. Ha tu. Malaysia adalah antara negara yang mengekalkan warisan institusi raja sejak zaman kerajaan Melayu awal. Institusi raja menjadi simbol kedaulatan dan kemegahan kita. Institusi raja mengalami beberapa fasa perubahan dari semasa ke semasa. Okey, ingat eh. Ini yang dikatakan empat perubahan tu. Okey. Ha, kita tengok perubahan yang pertama. Ha, ingat lagi tak cikgu kata apa? Uh, berkaitan dengan perubahan pertama tu okey ha ni iaitu pada zaman kerajaan Melayu awal okey pada waktu ini raja atau sultan ialah ketua kerajaan negeri baginda ha, ingat poin pertama Raja atau sultan punya kuasa mutlak dalam pemerintahan segala dasar berkaitan dengan pentadbiran, perundangan, kehakiman dan hubungan diplomatik ditentukan oleh raja atau sultan. Okey. Pada kerajaan Melayu awal ni kita ambil yang terdekat ialah Kerajaan Melayu Melaka. Kalau kamu nak tahu pada masa zaman Kerajaan Melayu Melaka ni uh, raja uh, istana Melaka tu merupakan pusat pemerintahan. Raja yang menetapkan segala-galanya. Dia tetapkan dari segi perundangan, berniaga dengan siapa, perdagangan dengan siapa, dari segi keselamatan dia yang apa raja yang bertanggungjawab untuk meningkatkan pertahanan negara negeri pada waktu kesultanan Melayu Melaka. Okey, tetapi uh, dah ada perubahan lah uh, tak apa kita tengok ni dulu. Ah uh, dengan diploma, apa diplomatik tu kan. Diplomatik ni maksudnya hubungan uh, dengan negara yang lain. Ha uh, kan. Okay. Pada zaman uh, Melayu Melaka Uh, kerajaan Sultan Melayu Melaka tu sendiri Dia dah ada hubungan diplomatik Dengan negara China uh, di, Ada kisah dia no? Tengah ni memberi Ada kisah dia Nak kata hubungan diplomatik ni wujud Antara Kerajaan Melayu Melaka Dengan kerajaan China ni Pada waktu tu uh, Waktu dia permain dengan Laksamana Cheng Ho Dengan Puteri Halipo Hantar satu putusan ni Daripada negara China Cakap dia bagi satu peti dekat Sultan Melaka pada waktu itu sagu sagu tahu sagu biji sagu tu ha kan okay. dia kata uh, kekuatan negara Cina ni sebanyak bilangan biji sagu dalam peti tu ha kan okay. punya Cina ni nak apa negara Cina pada waktu itu nak cakap dia pun ni kuat tapi apa Sultan Melaka ni lagi bijak apa dia buat dia balas balik dengan seperti satu peti jarum. Jarum kecil-kecil tu. Ha, dia kata, okay, dan lah ni bagi balik kat Maharaja. Kata kat Maharaja Cina tu, kekuatan negeri Melaka ni seperti satu peti jarum ni. Ha, lagi ramai. Kan? Lagi banyak lah jarum kecil-kecil nak bilang tu. Okay, so disebabkan kekaguman uh, Raja Cina pada waktu itu uh, dan juga uh, sultan Melaka yang berwibawa kan Hijak maka kerajaan Cina pun menjalin hubungan ikatan macam kawan-kawan nah -kawan. ha, itu ini katakan diplomatik tu ha, pada waktu itu raja yang putuskan hubungan uh, yang memutuskan keputusan nak buat hubungan diplomatik atau tidak okey Raja atau sultan dibantu oleh para pembesar untuk mentadbir kerajaan. Okey, ni kita tengok dekat uh, kerajaan Melayu Melaka ni. Ah, kita tengok ke situ. Jangan pergi tak lain. Okey, kalau kamu nak tahu masa zaman raja ni masa sultan uh, apa ni sultan uh, sultan Melaka dulu. Okey, kita ada pangkat bendahara, kita ada pangkat laksamana nah. Ah ha, kita ada pangkat apa nama banyaklah pangkat-pangkat pentadbiran. Okey kalau bendahara ni kalau istilah sekarang ni perdana menteri lah. Kalau semana ni general lah ketua angkatan tentera. Ah ha, jadi banyak yang ditakbir bawah raja terus. Ha, bendahara tu tapi berbeza sangat dengan zaman sekarang. Sekarang ni kita mengamalkan sistem demokrasi. Maksudnya uh, yang dipertua agung tak boleh pilih siapa nak jadi bendahara punya, uh, tuanku tapi melalui demokrasi rakyat buat undi-undi apa semua tu pihak raya kan o oh, naklah satu perdana menteri yang dia perdana menteri tu mesti kerja di bawah sultan atau di pertua agung ha kalau kat negeri dia dipanggil apa nama menteri besar ha maksudnya pada zaman sekarang uh, pangkat tu dipilih oleh rakyat Okey, tak apa kita tengok ah. Ha. ha tu dia. Itu contohlah tu. Ha, diorama, diorama ni macam ha, gambar depa lah. Ha, tu dia. Nampak tak? Ha, pada waktu zaman Kesultanan Melaka. Tapi kalau kamu nak tengok ni pun ha, suasana macam ni kamu boleh juga pergi dekat istana Kuala Kansar Apa nama ha, kalau kamu pergi ke Kelantan pun ada juga kan kedah depan masjid zahir pun ada ah uh, muzium diraja tu kamu boleh tengok ah uh. kamu boleh tengoklah sana dia apa semua ah uh, okey nah okey ah uh, ni yang pertama ni institusi raja pada zaman kerajaan Melayu awal okey dan berlaku perubahan apabila uh, berlakunya penjajahan nah uh, kita kata macam nilah selepas tahun 1511 kedatangan portugis uh, maka perubahan tu berlaku kat situ sikit dan di bawah perubahan tu berlaku sehingga 400 tahun kemudiannya pun ada berlaku pengaruh-pengaruh dia ok ha, tak apa kita tengok yang ni institusi raja pada zaman penjajahan British Ah ha, ni kita tak tengok Portugis kita lompat pergi kat British terus lah ok raja atau sultan dikekalkan oh sorry <laughs> dikekalkan sebagai ketua negeri raja atau sultan tidak mempunyai kuasa mutlak dah Ha nampak beza dia. Tadi kalau yang a uh, penama Melayu awal, raja ada kuasa mutlak, rajalah yang mentadbir semua tu. Okey. Sekarang ni kalau institusi pada zaman penjajahan British, kamu dapat lihat raja dah tak ada kuasa dah, dia cuma dijadikan sebagai ketua negeri saja. Ha itu dia. Neh. Raja atau sultan tidak okey. Raja atau sultan merupakan ketua bagi agama Islam dan ada istiadat Melayu di negeri Baginda. Ha, itu yang seperti kamu lihat yang di Pertua Agung atau Sultan-Sultan atau Raja mereka berkuat kuasa kuasa mereka mentadbir dalam adat istiadat dan ketua agama Islam sebab tu Raja ni penting eh? Ha, jadi apa-apa pun Raja ni akan backup balik pada akhirnya Ha, tapi kod mana pun raja atau sultan mempunyai kuasa yang tertinggi eksekutif yang tertinggi dalam negara Malaysia. Ha, jangan bimbang raja kita masih berkuasa. Sebab apa? Perdana Menteri, menteri besar dan segala pentadbir di bawah dia mesti dengar cakap dia kod mana pun, dengar cakap tuanku. Okey? ah ha, kamu kena tahu tapi ni yang cikgu cerita ni ialah institusi raja pada zaman penjajahan british ah ha, nah penasihat british dilantik bagi setiap negeri untuk mengurus takbiran ah ha, ni sebenarnya mereka dilantik sebagai penasihat kita kalau ikut cikgu bukan penjajahan ni kita cuma menerima penasihat nah kalau jajah ni maksudnya dia ada perserangan takluk dan dia orang ambil alih penjajah tu ambil alih tanpa pemerintahan. Ha ni cuma menerima penasihat. Nah, apa pun sekarang kita sudah merdeka, kita bebas daripada penasihat, penasihat penasihat ni yang mana mereka datang ke Malaysia ni mereka mengambil kesempatan. Okey, tak apa kita tengok gambar ni dulu. Ha ni Sultan Melayu bersama dengan Gabenor Negeri Negeri Selat. Ha no, semuanya mak salah, mak salah eh, mak saleh, mak saleh berlaku. Ha ni Okey, Ha, ingat yang kedua. Okay. Yang ketiga berkaitan dengan zaman kedudukan Jepun. Ha, Raja atau Sultan dikekalkan sebagai ketua negeri lagi. Raja atau Sultan tidak mempunyai kuasa mutlak dalam pemerintahan. Raja atau Sultan hanya merupakan ketua agama Islam dan ada istiadat Melayu. Masih kekal sama. Gubernur Jepun menguruskan pentadbiran negeri-negeri Melayu. Itu yang berlaku. Ha, ah, nah, cikgu ha, ah, ini cikgu sampaikan apa yang ada dalam buku satu. Kalau kamu dapat tengok tu, tentera Jepun memasuki kota baru Kelantan pada Disember 1941. ha, ah, nah sumber akid negara Malaysia. Okey. Ah ha, ni yang terkini ha. Ah, tengok tu ada gambar Turki ni. Ah ha, yang di Agung kita yang Turki Okey, Yang di-Pertuan Agong yang pakai titah ucapan rasmi istiadat. Okey, kamu tengok eh, institusi raja selepas merdeka hingga kini. Sistem raja berperlembagaan diperkenalkan. Kuasa raja atau sultan adalah tertakluk di bawah perlembagaan negeri. Hagi ni yang terkini ni. Pentadbiran negeri diketuai oleh Menteri Besar dan dibantu oleh Majlis Eksekutif. Institusi Yang di-Pertuan Agong diperkenakan selepas merdeka. Ah yang dipertua agung Sistem dia dikenalkan selepas merdeka Yang mana mengambil pergiliran untuk menjadi agung ha, Setiap negeri lah Maksudnya kan kita ada banyak raja Banyak sultan, sultan, raja Setiap negeri Jadi mereka akan ambil giliran Untuk menjadi yang dipertua agung okay, Sekarang ni Ialah giliran negeri Pahang ha, Sebab tu yang dipertua agung daripada negeri Pahang Ha nah tengok, tengok sembilan orang raja Melayu dipilih sebagai uh, yang dipertua agung secara bergilir Pertabiran negara diketuai oleh perdana menteri dan dibantu oleh jemaah menteri. Ha uh, faham nah? Jadi itu yang terkini punya yang ada sekarang ni institusi raja selepas mereka hingga kini. Ha uh, kita ada pertua agung sebab tu kita ni uh, kalau kamu nak tahu salah sebuah negara yang sangat unik dalam dunia kita, negara Malaysia. Kerana apa? Kita ada sistem uh, pergiliran yang dipetua agung uh, untuk jadi agung. Uh, maksudnya semua orang ada raja-raja uh, semua ada giliran untuk mentadbir negara. 5 tahun 5 tahun. Uh, tapi macam sebelum ni giliran uh, apa nama Sultan Kelantan. Sultan Kelantan dia cuma tak 3 tahun lepas tu dia undur diri dia serah uh, tampuk perintahan yang di agung Agong ni dia serah petua Agong ni pada negeri Pahang Ah uh, next negeri mana? Ah uh, kamu cari sendiri. Ah uh, tak apa nantilah. Nanti cikgu cerita. Sabar. Okey. Ha, uh, ini ialah institusi raja di dunia. Ah uh, di dunia lah. Maksudnya raja ni bukannya kat tanah Melayu sahaja. Eh? Ah uh, Okey. Pemerintahan raja. Ah uh, kamu tengok. Uh, dekat, ada United Kingdom. Ha, uh, tu. High Commission uh, Ni semua dia. United Kingdom. Kalau Denmark punya apa dia ni. Ha, uh, ni bendera. Dia pun sana pakai ratu tu. No? Uh, ratu Demak Okay itu uh, bendera raja maghribi ha tengok ada saja bendera mereka okey kalau kamu tengok queen elizabeth eh oh, queen kenapa mereka lebih me mengetengahkan atau menaikkan ratu eh daripada raja sebab apa okey kalau kamu ba buat baca alwas kamu akan jumpa Sebenarnya putera-putera raja-raja mereka di sana Mengidap satu penyakit iaitu penyakit hemofilia ha. Kan hemofilia ni maksudnya macam penyakit yang ha, uh, Kalau berdarah Dia susah nak beku darah mereka Jadi dia, kebanyakan mereka banyak hadapi ancaman tu lah So mereka up lah uh, ratu mereka tu sebagai tonggak Kempimpinan di raja mereka lah Okay Apa-apa ha, je itu yang dunianya It's okay Ah, ha, tengok Thailand Okay ha, Nampak tu Thailand macam tu Sebelah kita saja. Ha, tu bendera Malaysia eh. Malaysia ada jatuh negara apa semua ha, Jadi kamu boleh tengok lah Ok ha, Selain pada yang lima buah negara bendera yang kamu tengok tadi tu Kita ada lagi negara-negara lain Yang ha, ada raja Okay kita tengok istana dia boleh ha, Nah, Kalau kamu tengok sini institusi raja di Asia Asia ni negara besar sebelah mana? Sebelah kita lah. Nah, uh, Thailand, Kamboja, nah, belah belah ni lah, belah belah sini. Nah, belah Asia. Nama pun orang Asia kan? Okay, kita tengok. Ah, ha, ini ialah istana negara Malaysia. Ha, semua orang tengok orang kenal eh, ni. Ha. Kan negara Malaysia. Lepas tu, ha, itu dia, dia. Ha, tu, istana Citralada, Thailand. Ha, tu dia istana mereka. Ha, Kan kat Thailand ni Istana Negara Kemboja ha, Kamu sendiri dapat tengok lah Seni binanya tak sama kan Ok ah ha, Ni nak sama juga sebab ada kubah kan ha, Ini ialah Istana Nurul Iman ha, Siapa ada Nurul Iman Ah ha, tu Istana Ok Istana Raja Brunei ha, Kalau kamu nak hantar kat Raya Boleh saja kamu tulis je kat raya masuk sampul tulis Istana Nurul Iman Brunei letaklah stamp RM1. Ah dalam kat kad raya kamu tu kamu tulis lah alamat rumah kamu. Nanti Istana Nurul Iman dia balas balik kat raya kamu. Ah cikgu pernah buat dulu tapi aa, tak tahu doh mana dah kad tu. Okey dah Ah betul ni tak tipu betul boleh hantar. Letak kat raya ke apa Dia balaslah. Ah ni ialah Istana Negara Jepun. Ha oh, tu dia no, jepun macam tu sekali lah. Oh, ah, dah ah. Bertingkat tingkat. Oh. Okay. Ha. Ah, so, selesailah sudah pembelajaran kita pada hari ini. Jadi, cikgu harap kamu ha, dapatlah ni. Ha, ah, dah tahu kan konsep daulat dan daharka? Perubahan institusi raja mengikut zaman ada berapa? Empat. Um, Empat. Ramak, empat. Lepas tu kamu dah menalilah bendera di Raja Lepas tu kamu tengoklah istana-istana yang ada di Asia Okay, boleh semua? Selesai sudah untuk kelas aa, sejarah pada hari ini Jadi cikgu harap aa, kamu aa, Ini tugasan kamu, cikgu nak kamu salinlah Senang saja kamu salin Benda ni ada dalam putek, saya cari <tuh>, nah, Perubahan institusi Raja ada empat, satu, dua, tiga, empat Salin dalam buku nota sejarah Okey, cikgu harap kamu dapat something lah hari ni Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh